Yang di Pertuan Agong hari ini menandakan Baginda telah menerima ratusan pucuk surat yang diutus oleh rakyat. Baginda memberitahu surat tersebut mengandungi rintihan penduduk rakyat yang menyimpan 1000 harapan. Nasihat beta kepada semua ahli yang berhormat, jangan sama sekali meletakkan masa depan negara dan rakyat beta sebagai taruhan dalam percaturan untuk mencapai agenda tertentu. Justru beta menyeru kepada ahli-ahli yang berhormat sekalian untuk mengembalikan fokus kepada usaha memerangi pandemi COVID-19 serta membawa kembali sinar kepada rakyat beta dan negara tanah air tumpahnya darah kita. Tita Sri Paduka Baginda.